kemudian korang letakkan sikit je air. Masukkan sikit je air dulu. Kemudian besarkan api. Jangan lupa kacau eh. Sebab kita tak nak dia punya rencah dia betul-betul. Nampak kan? Ah, dah membuka. Dah bergelegak baru kita masukkan. Gunakan dua helai je. Nampak tu. Masak ni tak bumbu, letak penambahan garam sebab dalam rencah tu memang dah, saya kata dah cukup dah sebenarnya garam. Kalau kita letak lagi takut lebih garam, dah silapnya saya kata darah tinggi lah. Berasak terbaik. Ha, kalau siapa-siapa ni bolehlah cuba, bolehlah cuba. Tak rugi mencuba. Biasalah. Ha, try cuba. InsyaAllah sedap. Okey, sedia dah untuk dihidang.